Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul dalam tempat yang bahagia ini, dan pada hari yang bahagia yang mana kita telah masuk pada bulan Syaban. Dan bulan Syaban merupakan salah satu bulan yang dimuliakan oleh Nabi SAW. Daripada sebabnya adalah bulan Syaban ini, dia adalah bulan yang mana amalan-amalan kita diangkat. Amalan-amalan kita diangkat. Dan Nabi SAW berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menerima amalan-amalannya. Maka apabila beliau ditanya kenapa dia memperbanyakkan puasa pada bulan Syaban, beliau mengatakan, aku suka kalau sekiranya amal aku diangkat dalam keadaan aku berpuasa. Maka bulan Syaban ini adalah bulan muhasabah. Bulan Syaban adalah bulan persiapan bagi masuknya bulan Ramadan, yang mana kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menyampaikan kita pada bulan Ramadan seperti mana Nabi SAW berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Yani, ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami kepada bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kita pada bulan Ramadan dalam keadaan sehat dan afiat, dalam keadaan yakni dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala jenis penyakit dan wabak. Dan bulan Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dalam keadaan iman dan berharap kepada anugerah Allah Subhanahu wa taala, maka segala dosanya akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sekarang berada di hari-hari yang bahagia, hari-hari yang mulia. Kita mengambil kesempatan ini berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita pada malam ini pengajian yang barakah, yang mana kita mendapatkan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan barakah kita membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita. Ada di antara kita yang sedang menghadapi masalah ke, ataupun ada dalam keadaan kita dalam keadaan memerlukan sesuatu, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah dengan hadirnya kita dalam majlis ini di rumah Allah Subhanahu wa taala di antara Maghrib dan Isya, Allah mengabulkan yang segala hajat, dan Allah mengampunkan segala dosa, dan Allah Subhanahu wa taala menjaga kita daripada segala yang ini jenis musibah dan adab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama, diberikan taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan segala perintahnya, dapat kita meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan ini Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan membangkitkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah para jemaah sekalian, saya ingat pengajian pada hari ini nanti mungkin 5 minit ini sebelum masuk waktu Isyak, kita boleh adakan sesi soal jawab. Kalau sekiranya ada jemaah ada soalan tentang puasa ataupun tentang salat sebagai misal, jadi insyaAllah ini nanti kita boleh mengadakan sesi ini soal jawab. Kalau sekiranya ada jemaah ini yang nak bertanya apa-apa perkara yang berkaitan dengan puasa ataupun solat, insyaAllah. Sekarang insyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Bulughul Maram
Dan kita sedang berada dalam bab syarat-syarat sahnya salat. Bab syarat-syarat sahnya salat. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan kewajipan menutup aurat. Yang ini daripada syarat sahnya salat adalah menutup aurat. Jadi sebelum kita melakukan salat, wajib kita memastikan aurat kita itu ditutup. Dan kita membicarakan aurat lelaki dan aurat wanita, perbezaan di antara lelaki dengan perbezaan di antara wanita. Dan begitu juga kewajipan untuk kita memastikan kulit kita tidak ternampak. Sebab ada jenis-jenis pakaian yang mana ia menampakkan warna kulit. Ini kita mengatakan tidak sah kalau sekiranya warna kulit bagi aurat itu dilihat. Dan begitu juga apabila kita melakukan sujud, kita nak kena berjaga-jaga kalau kita memakai seluar yang ketat ataupun baju yang singkat, supaya bahagian belakang kita tidak terlihat apabila kita melakukan sujud. Sebab ini adalah daripada kesilapan yang berlaku hatta kita lihat di masjid-masjid sampai hari ini. Begitu juga apabila kita memakai baju yang lebar, maka hadis Nabi SAW membicarakan tentang kewajipan menutup yakni aurat daripada atas. Jadi aurat ini diwajibkan kita menutupnya daripada atas dan tepi. Tidak diwajibkan kita menutupnya daripada bawah. Maksudnya kalau ada seseorang yang dapat melihat aurat kita daripada bawah, ia tidak membatalkan salat. Tetapi yang membatalkan salat adalah kalau sekiranya aurat itu dapat dilihat daripada atas ataupun daripada tepi. Jadi minggu lepas kita membicarakan tentang perkara ini. Kalau sekiranya seseorang itu dapat melihat aurat daripada yakni atas, maka ini menyebabkan solatnya menjadi batal. Sekarang insya-Allah kita meneruskan kepada hadis yang seterusnya. Kita telah sampai kepada hadis yang ke-165, yang mana penulis mengatakan walahuma min hadisi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Benda ni saya tak gunakan itu. Yang ini hadis yang seterusnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah. Beliau mengatakan la yusalli ahadukum fi thawbil wahid laisa ala atikihi minhu syai'. Yang ini hadis ini membicarakan tentang kesunahan memakai sesuatu di atas bahu. Kesunahan yang memakai sesuatu di atas bahu. Yani janganlah kamu melakukan solat dalam keadaan kamu tidak memakai apa-apa di bahagian atas badan. Yani apa maksudnya? Yani berkenaan dengan aurat lelaki, kita mengatakan adalah di antara pusat dengan lutut. Tetapi Nabi SAW melarang kita melakukan solat tak pakai baju. Yani misalnya satu orang dia setakat pakai kain sahaja. Ada orang mungkin menyangkakan yang penting saya tutup aurat. Yang penting yang saya tutup aurat. Jadi aurat lelaki daripada pusat hingga ke lutut. Jadi dia solat di rumah misalnya, dia hanya memakai kain sahaja dan tidak memakai baju. Solatnya sah ke tidak sah? Ini soalan yang pertama. Kalau satu orang misalnya dia melakukan solat hanya memakai kain sahaja, tapi dia tutup sampai atas. Dia tutup ini sampai atas pusatnya. Solat sah tapi perbuatan makruh. Solatnya sah tapi perbuatannya makruh. Dan dalam hadis ini Nabi SAW mengajarkan kepada kita, kalau sekiranya seseorang itu tidak ada pakaian, tapi dia ada hanya sehelai kain yang boleh menutup auratnya,
Maka Nabi mengajarkan kepada kita, janganlah kamu membiarkan bahu kamu tidak ada apa-apa. Yang ini walaupun kita meletakkan sesuatu di atas yang bahu. Jadi bahu kita jangan biarkan yang ini dalam keadaan yang ini tidak ada apa-apa pakaian yang ini di atasnya. Ini kalau sekiranya kita betul-betul tidak ada pakaian. Jadi kita boleh meletakkan apa saja yang ini di atas, sama ada daun-daunan ataupun yang ini apa saja perkara yang ini yang diletakkan di atas bahu. Dan ini adalah perkara yang sunnah. Tetapi bagi mereka yang ada pakaian tetapi dia hanya memakai kain sahaja, ini makruh. Akan tetapi yang ini solatnya adalah solat ini yang sah. Perkara yang ketiga adalah disunatkan kita memakai dengan pakaian yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila kita masuk ke dalam solat. Jadi solat ini, seperti mana kita mengetahui, solat ini kita sedang menghadapi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam solat ini kita berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah kami sembah, kepadamu kami meminta bantuan. Dan begitu juga kita berdoa kepada Allah dalam sujud dan rukuk dan sebagainya. Maka disunatkan kita memakai pakaian yang bukan saja menutup aurat, tetapi yang mendapatkan pahala sunnah. Jadi ulama kita mengatakan, yakni daripada sunnah yakni kita memakai pakaian di dalam salat adalah ini pakaian-pakaian yang senonoh, pakaian-pakaian yang tidak kotor, sebagai misal pakaian-pakaian yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka-mereka yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang insya-Allah kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis mengatakan an Ummi Salamah radhiyallahu anha annaha sa'alatin Nabiy sallallahu alaihi wasallam atusalli al-mar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izar. Qala idza kana ad-dir'u sabiran yuratti dhuhura qadamayha. Akhrajahu Abu Dawud wa sahhahahu a'immatu waqfahu. Yani hadis ini diriwayatkan oleh Ummu Salamah, isteri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau menanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan pakaian wanita dalam salat. Maka beliau menanyakan atusallil mar'atu fi dir'in wa khimar bi ghairi izar, yakni adakah dibolehkan seorang wanita memakai pakaian yang panjang tanpa memakai kain di dalam? Ini soalan. Yakni isteri Nabi SAW menanyakan kepada Nabi, kalau sekiranya seorang wanita melakukan solat, dia pakai pakaian yang panjang seperti jubah, dia pakai jubah, lepas itu dia pakai tudung yang menutup kepalanya, lepas itu dia pakai jubah yang panjang, akan tetapi tidak ada kain di dalam, tidak ada kain yang ini di dalam. Maka dia menanyakan soalan ini kepada Nabi SAW. Maka Nabi mengatakan dibolehkan dia melakukan sedemikian dengan syarat. Apakah syaratnya? Syaratnya Nabi mengatakan kalau sekiranya baju panjang itu menutup kakinya. Kalau sekiranya baju panjang itu menutup kakinya. Daripada sini kita faham kaki wanita aurat. Daripada hadis ini kita faham bahawasanya seorang wanita kalau dia melakukan salat dan kakinya dilihat tidak sah salat. Jadi kalau dia memakai baju panjang misalnya dapat tutup auratnya daripada atas hingga ke bawah sehingga kedua telapak kakinya, tidak ada masalah, salatnya sah. Tetapi daripada kesilapan seperti mana saya mengatakan minggu lepas, kadang-kadang ini berlaku ya. Kadang-kadang ini berlaku. Apakah kesilapan yang ini kadang-kadang ini berlaku? Kadang-kadang wanita apabila melakukan sujud terlihat
kakinya. Yang ini dia melakukan sujud, ini misalnya telapak kakinya terlihat, kainnya terangkat. Jadi ini daripada perkara yang wanita nak kena berjaga-jaga supaya ia tidak berlaku. Sebab kaki kita ini dikirakan sebagai aurat yang ini di dalam solat. Bagaimana pula di luar solat? Adakah kaki wanita aurat di luar solat? Kadang-kadang saya lihat ada wanita bila dia nak solat dia pakai stokin. Tapi bila dia dah habis solat dia buka stokin. Jadi dalam solat ini dia pakai stokin dan dia solat. Bila dia habis daripada solat dia buka stokin dan dia keluar rumah misalnya. Apakah ini hukumnya? Adakah perbuatan ini dibolehkan ke tidak dibolehkan? Di sini kita mengatakan aurat wanita di dalam solat sama dengan auratnya di luar solat. Aurat wanita dalam solat sama dengan luar solat. Jadi kita menanyakan soalan, auratnya di dalam solat, yang ini di mana yang auratnya di dalam solat? Seluruh badan melainkan muka dengan telapak tangan. Begitu juga apabila dia keluar daripada rumahnya. Apabila dia keluar daripada rumahnya juga ini auratnya wajib yang ini ditutup. Ini kadang-kala berlaku. Jadi kadang-kala kita perlu ini terangkan. Kalau sekiranya ahli keluarga kita lihat misalan isteri kita ataupun anak perempuan kita misalan, kadang-kala ini mereka terlepas pandang tentang ini perkara ini. Maka ini adalah kewajiban, bukan sahaja dalam solat, akan tetapi yang ini di luar solat. Kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis mengatakan an Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muzlimah fa ashkalat alaina al-qiblah فصلينا فلما طلعت الشمس إذا نحن صلينا إلى غير القبلة فنزلت فأينما تولوا فثم وجه الله أخرجه الترمذي وضعفه. Yang diriwayatkan oleh Amir bin Rabi'ah. Beliau mengatakan kami bersama Nabi SAW dalam malam yang gelap. Kami bersama Nabi SAW dalam malam yang gelap, dan kami tidak mengetahui di mana kiblat. Hadis ini sekarang membicarakan tentang kiblat pula. Yang ini daripada syarat sahnya salat, wajib kita menghadap kiblat. Jadi sebelum ini Imam Ibn Hajar membicarakan tentang masalah aurat. Daripada syarat sahnya salat, wajib kita menutup aurat. Yang kedua adalah wajib kita menghadap kepada kiblat. Jadi sahabat ini dia mengatakan kami bersama Nabi SAW malam gelap, kita tidak mengetahui kiblat di mana, kita melakukan salat. Apabila terbitnya matahari, kita mendapati salat kita tadi salah kiblat. Salat kita ini kiblatnya salah. Maka selepas itu turun ini ayat Allah Subhanahu wa taala, fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Yakni di mana saja kamu berada, maka disitulah Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Maka hadis ini menerangkan kepada kita tentang kewajiban menghadap kiblat. Jadi sebelum kita melakukan salat, ini wajib kita mengetahui di mana kiblat. Ini adalah perkara pertama. Perkara yang kedua, kadang-kadang kita tidak mengetahui kiblat, kita melakukan salat. Kalau sekiranya kita melakukan salat tanpa ijtihad, tidak sah salat kita. Yang apa maksud ijtihad? Sekarang ini saya memberikan misal ya. Misalan kita keluar negeri, kita pergi Afrika misalnya, dan kita berada di sebuah tempat.
dan kita tidak mengetahui di mana kiblat. Bagaimana kita nak salat? Pertama sekali kita nak kena cari kiblat. Kita nak ada usaha. Jadi kadang-kadang apa kita buat? Kita tanya orang. Kita lihat ada orang Islam misalnya di tempat ini. Kita tanya dia. Kalau lihat dia boleh percaya misalnya dia melakukan solat, kita tanya dia kiblat di mana. Kalau sekiranya kita tak jumpa orang Islam, maka kita harus melakukan sesuatu untuk menentukan di mana kiblat. Zaman sekarang paling mudah sekali cari kiblat. Zaman sekarang, Masya Allah, dengan teknologi, ia berbeza dengan apa ulama-ulama kita dahulu membicarakan. Lihat ini zaman dahulu orang lihat ini kepada bintang, lihat ini kepada bayang, lihat ini di mana matahari terbit dan sebagainya. Ini semua ada tanda. Tapi zaman sekarang macam-macam application yang kita ada. Kita buka handphone dan kita boleh download Muslim Pro dan macam-macam yang ini jenis application. Kita boleh mengetahui kiblat yang ini dengan baik. Ini adalah kemudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita hari ini. Ini juga dikirakan sebagai ijtihad. Apa maksud ijtihad? Ijtihad maksudnya meletakkan usaha. Dan meletakkan usaha mencari kiblat wajib. Kalau sekiranya satu orang ini misalnya dia tidak ada apa-apa usaha dan dia melakukan solat tanpa usaha mencari kiblat, tidak sah solatnya. Jadi dalam Islam ini wajib ini kita mencari ini usaha. Sebab hadis ini mengatakan mereka mencari kiblat tapi salah. Ternyata kiblat mereka salah. Ini adalah situasi yang seterusnya. Kadang-kadang kita dah cari kiblat semua dah bagus misalnya, sekali besok kita diberitahu sebenarnya kiblat kita salah. Bagaimana pula dengan solat kita? Sekarang misalnya kita berada di luar negeri, kita mencari kiblat dan kita menyangkakan ini kiblat. Jadi kita solat misalnya, selepas ini solat kita diberitahu awak punya solat ini kiblat salah. Awak punya solat ini kiblat salah. Kalau sekiranya ini berdasarkan dengan keyakinan yang kita ni memang betul-betul salah. Misalnya sebelah hotel kita ada masjid, kita lihat oh rupanya masjid ni menghadap sini, kita menghadap sini. Apa kita nak kena buat? Kita nak kena solat lagi sekali. Sebab ini keyakinan solat kita ini dah salah kiblat. Tapi kalau sekiranya silapnya sedikit saja, dimaafkan. Ini kadang-kadang misalnya, kadang-kadang kita pindah rumah misalnya, kita ingat kiblat kita ke sini. Selepas ini dah 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, datang ini satu hamba Allah ini misalnya, ini dia menggunakan teknologi ke apa, dan semua orang dalam blog ini mengatakan sebenarnya awak punya kiblat ini dia tersilap sedikit. Sedikit jadi dimaafkan. Jadi jangan kita risau. Tak perlu qada. Tak perlu qada 1 tahun punya solat. Kalau tak susah ya. Kalau orang dah 30 tahun. Saya rasa pernah berlaku ya, ada orang dia dah pindah rumah 30 tahun dia tinggal rumah, selepas itu dia dapat tahu kiblat salah. Saya sendiri pernah jumpa satu hamba Allah, dia dah tinggal 5 tahun. Dia dah tinggal 5 tahun. Jadi satu hari saya pergi rumah dia, dia ajak saya dia ajak saya baca Quran gitu. Jadi saya lihat yang di rumahnya yang dekat Tampines, macam mana kiblatnya menghadap. Sebab dia dekat-dekat dengan Masjid Ghufran. Jadi saya boleh agak-agak gitu. Saya tengok ni macam lain macam saya lihat kiblatnya. Jadi saya tanya dia, ni betul ke kiblat? Memang betul. Saya pun solat. Sekali lepas solat ni saya cek. Saya cek yang ni dia punya kesalahan yang ni bukan yang ni sedikit. Kesalahan yang ni berbeza, ini besar. Maka ini masalah ya. Kalau ini perbezaan yang ketara, maka kalau ia berdasarkan dengan keyakinan kita mengatakan, maka salatnya ini tidak sah. Tetapi kalau dua orang ijtihad, dan satu orang mengatakan kiblat ke sini, lagi satu mengatakan tak, kiblat ke sana. Kalau dua-dua ijtihad tidak ada masalah. Dua-dua boleh melakukan salat ikut kepada ijtihad masing-masing. Cuma mereka tidak boleh melakukan salat jamaah.
Sebab satu mengatakan kiblat ke sini, satu mengatakan kiblat ke sini. Kalau kedua-dua dia melakukan ijtihad, maka kedua-dua dia betul. Jadi bilakah kita mengatakan solat itu tidak sah? Kalau ia berdasarkan dengan keyakinan, bukan berdasarkan dengan ijtihad. Jadi ini adalah perkara yang kedua. Perkara yang ketiga, kalau sekiranya seseorang itu dia sedang melakukan salat. Pernah satu kali ada hamba Allah masuk Masjid Abdul Razak. Ini berlaku di Masjid Abdul Razak. Jadi kalau kita lihat Masjid Abdul Razak ini, bila kita masuk daripada gate, kiblat ke kiri kan. Jadi kita masuk kiblatnya ke kiri. Ada hamba Allah ni daripada luar. Dia bukan orang Singapura lah. Jadi dia masuk masjid, dia masuk terus dia pergi straight. Dia tak belok kiri. Terus dia takbir. Jadi ada beberapa jemaah yang ni sedang duduk di bahagian mihrab. Jadi hamba Allah ni dia tidak lihat ini mihrab di sebelah kiri ni. Dia menyangkakan masuk masjid terus. Sebab biasanya masjid-masjid di negeri Arab ini kadang-kadang dia bila masuk gate dia terus begitu. Jadi dia melakukan salat. Jadi saya nak menanya jemaah sekalian, apa yang sepatutnya kita buat kalau keadaan seperti ini? Ini kita mengatakan confirm dia salah. Confirm. Ini bukan berdasarkan ini kepada sangkaan. Sebab semua orang melakukan salat yang ini sebelah kiri. Hamba Allah ni tidak mengetahui. Dia masuk masjid yang ini dia melakukan salat yang ini di sebelah depan. Jadi apa kita nak buat? Adakah kita tolak badannya? Yani kita pergi kepadanya, kita tolak badannya supaya dia menghadap kepada kiblat, ataupun kita mengatakan kepadanya solat awak sudah batal, nak kena solat lagi sekali. Jadi apa sebahagian jamaah apa mereka melakukan? Mereka menolak yani badannya. Jawapan ini yang betul adalah kalau kita atas keyakinan yang solatnya tidak menghadapi kiblat, maka solatnya pada asalnya tidak sah. Jadi apa yang perlu kita mengatakan kepadanya, solat awak tidak sah, awak perlu solat sekali lagi. Boleh ya, insya-Allah ya. Jadi tidak ada gunanya kita pergi kepadanya dan kita pusingkan badannya. Kenapa? Sebab solatnya tidak sah. Jadi dia belum lagi masuk solat. Jadi kalau dia belum masuk solat, maksudnya solatnya tidak sah, maka tak perlu kita melakukan sedemikian. Sebab apa yang perlu dia melakukan adalah dia nak kena solat daripada awal. Tetapi berbeza kalau sekiranya seperti mana saya mengatakan tadi, satu hamba Allah dia telah melakukan solat, tetapi dia miss kiblat sedikit. Misalnya di Masjid Al-Kaf, kalau ada jemaah masuk, kita Masjid Al-Kaf kita menghadap sini, dia bengkok sedikit. Kalau bengkok sedikit kita turn badan sedikit. Kenapa? Sebab ini dimaafkan. Ini kita mengatakan solatnya tidak batal. Maka ini yang kita bengkokkan, kita bengkokkan badannya kepada kiblat. Jadi saya harap kita boleh faham ya, insya-Allah ya. Jadi kalau satu orang itu solatnya batal dengan keyakinan, kita suruh dia mengulangi solat. Tapi kalau tidak, kalau kesilapannya sedikit, kita hanya menggoyangkan kita position di badannya kepada kiblat ini yang betul. Kalau sekiranya ternyata kiblat kita salah, wajib kita qada. Kalau sekiranya kiblat kita nyata yang salah, maka diwajibkan qada. Tapi kalau sekiranya kita tidak mengetahui, tidak diwajibkan qada. Yani misal kita pergi di Europe ini, misalnya di Europe ini dia punya hotel tidak ada kiblat. Jadi kita masuk ini mereka punya hotel dan kita tidak mengetahui ini kiblat ini di mana, dan kita pun misalnya ini tak ada application kiblat. Jadi kita melakukan ijtihad dan kita melakukan solat. Ada kemungkinan kita tidak menghadapi kiblat. Ada kemungkinan kita melakukan kesilapan. Tetapi kalau sekiranya kita tidak mengetahui, selepas itu kita pun pergi di tempat lain, solat kita adalah sah.
Melainkan seperti mana saya mengatakan tadi, kalau kita dapat mengetahuinya dengan keyakinan yang solat kita ini tidak menghadap kiblat, baru diwajibkan kita melakukan qada. Tapi kalau sekiranya dia bukan berdasarkan kepada keyakinan, dia berdasarkan kepada sangkaan, tidak diwajibkan kita melakukan qada. Dan berkenaan dengan application pun, kadang-kadang kita kena lihat ini application. Kadang-kadang ini ada application pun yang ini ada kesilapan. Tetapi biasanya application yang ada pada hari ini, yang latest, yang perlu bayar punya application, ini Masya Allah, ini dia ada lihat, ini Google Maps sekali. Ada Google Maps sekali. Dia punya kompas ada yang di Google Maps. Jadi hari ini application yang ada, Masya Allah, yang ini kita tidak perlu yang ini bimbang. Kalau zaman dahulu, saya masih ingat dulu, mak saya bila balik Mekah, bila melakukan haji, dia ada beli sejadah yang ada kompas. Dia panggil apa? Sejadah musafir. Tapi zaman sekarang orang dah tak pakai lagi. Sejadah yang dekat sejadah itu ada di tampal yang di kompas. Jadi kalau mana-mana dia pergi, dulu zaman 20 tahun yang lalu kita akan menggunakan kompas. Tapi zaman sekarang yang ni, orang ini sudah tidak menggunakannya lagi. Kita pergi ini kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis ini beliau mengatakan, An Amir ibn Rabi'ah. Ini sahabat ini yang sama yang meriwayatkan hadis ini. Pada ini ada hadis yang saya terlompat hadis. Hadis ini yang seterusnya, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma baina al-masyriqi wal maghribi qiblah. Rawahu Tirmidzi wa qawwahu al-Bukhari. Yani Abu Hurairah ini meriwayatkan bahwasanya Nabi SAW ini bersabda, apa di antara timur dan barat adalah kiblat. Apa yang di antara yang timur dan barat adalah kiblat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan juga Al-Imam Al-Bukhari. Apakah yang dimaksud dari hadis ini? Yang Nabi SAW mengatakan, kami tinggal di Madinah. Kami tinggal di Madinah, maka apa-apa di antara timur dengan barat adalah kiblah bagi kami. Apa-apa di antara timur dengan barat, maksudnya di mana saja kita berada, kita boleh mendapati kiblat. Di mana saja ini kita berada, kita boleh mendapati kiblat. Hari ini misalnya, hatta kalau kita naik kapal terbang sekalipun, kita boleh mengetahui yang kiblat kita di mana. Sama ada kita berada di timur ataupun kita berada di barat. Kita di Singapura ini misalnya, kita berada di timur, maka kiblat kita adalah di bahagian barat. Tapi kalau orang ini di barat, kiblatnya adalah bahagian timur. Dan kita lihat ini Makkah ni, Kaabah. Kaabah ini dikirakan tengah-tengah dunia. Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat di bumi ini, Kaabah ini dikirakan yang ini di bahagian pertengahan bumi. Maka semua daerah mengelilingi Kaabah adalah kiblat. Kaabah ni adalah kiblat bagi semua daerah. Maksudnya di mana saja yang kita berada, di situ yang kita boleh menghadapi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang dimaksudkan dengan ayat fa aynama tuwallu, di mana saja kamu berada, maka di situ yang ini adalah kiblat kamu, yang mana kamu boleh menghadapi Allah Subhanahu Wa Taala di dalam salat. Jadi ini adalah daripada kebesaran ini Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ulama kita mereka mengatakan daripada hikmah wajibnya kita menghadapi kiblat yang sama, menunjukkan kita yang umat Islam, kita sembah yang kepada Tuhan yang sama,
kepada Tuhan yang satu, dan kita umat Islam walau macam mana sekalipun kita berada, sama ada kita berada di timur ataupun sama ada kita berada di barat, sama ada kita bangsa Melayu ataupun kita bangsa Arab, sama ada yang ini kita kulit cerah ataupun kulit gelap, maka kita bersatu disebabkan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Maka menghadap ini kiblat ini dia adalah tanda kesatuan dari umat Islam. Sebab Allah mengatakan dalam Al-Quran, wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Yani Allah mengatakan sesungguhnya umat ini adalah umat wahidah, umat ini yang satu bagi Nabi yang satu, yakni Nabi Muhammad SAW. Maka kita berbeza dengan umat-umat sebelum kita. Umat-umat sebelum kita, Nabi-Nabi dihantar oleh Allah kepada kaum. Nabi Musa AS dihantar kepada kaum Bani Israel. Nabi Isa AS dihantar kepada Bani Israel. Nabi Saleh dihantar kepada kaum Samud. Nabi Hud ini dihantar kepada kaum Ad. Tetapi Nabi SAW dihantar yakni bagi rahmatan lil alamin, seperti mana Allah mengatakan. Yakni Nabi SAW dihantar kepada manusia dan jin, dan juga kepada malaikat sebagai kemuliaan, tanda kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita berbahagia, Allah telah menjadikan kita di antara umat Nabi SAW, ini umat yang terbaik. Dan Nabi SAW adalah Nabi yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita lihat di dalam Al-Quran ini Allah mengatakan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah menifatkan akhlak Nabi SAW, akhlak ini yang besar, akhlak ini yang mulia. Dan Nabi adalah rahmat ini bagi sekalian alam. Maka dia adalah sayyidul mursalin, penghulu ini bagi segala Nabi dan Rasul. Dan Nabi SAW mengatakan, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Aku adalah penghulu bagi semua anak Adam, yakni paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala daripada semua anak Adam. Dan umat Nabi kita SAW adalah umat khairu ummatin ukhrijat linnas. Allah mengatakan sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Maka kita bersyukur kepada Allah. Allah memberikan kepada kita iman, dan Allah juga menjadikan kita di kalangan umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengikuti jejak langkah Nabi SAW zahir dan batin, dan mudah-mudahan Allah matikan kita di dalam iman. Ini yang kita harapkan. Sebab ini pada akhirnya kita semua yang mengharapkan husnul khatimah. Yang penting adalah bagaimana kita mati. Sekarang ini masa ini peluang. Kita boleh solat, kita boleh puasa, kita berada dalam bulan Syaban, kita boleh zikir, kita boleh baca Quran, peluang. Tapi bila datang ajal, sudah tidak boleh solat, sudah tidak boleh puasa, sudah tidak boleh pergi Masjid Al-Kahf, sudah tidak boleh berzikir ini dan sebagainya. Maka ini adalah masa-masa yang Allah masih memberikan kepada kita peluang. Mudah-mudahan Allah matikan kita di dalam husnul khatimah. Jadi sekarang saya tak tahu kalau sekiranya ada jemaah yang ada soalan, sama ada berkenaan dengan apa yang kita membicarakan tadi, ataupun yang ini tentang puasa. Tak lama lagi pun kita akan masuk kepada bulan puasa, ataupun tentang salat. Kalau sekiranya ada soalan, boleh tanya insya-Allah. Kalau tidak ada, saya rasa kita ada lagi beberapa minit. Saya akan teruskan insya-Allah. Kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis mengatakan, an Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu qala. Yani hadis ini seterusnya diriwayatkan oleh Amir bin Rabi'ah. Yani Amir bin Rabi'ah ini dia masuk Islam sebelum hijrah Nabi SAW, dan beliau dikirakan sebagai ahli Badar. Ahli Badar ini maksudnya beliau menyertai peperangan Badar. Dan kesemuanya beliau meriwayatkan 22 hadis Nabi SAW. 22
22 daripada hadis Nabi SAW. Maka beliau meninggal dunia pada tahun 33 Hijriyah. 33 Hijriyah. Beliau mengatakan, qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi haitsu tawajjahat bihi. Muttafaqun alaih. Yani hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Beliau mengatakan, aku telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat atas tunggangannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini melakukan salat atas tunggangannya. Ini apa maksudnya? Yani atas binatang tunggangan. Yani sama ada unta ataupun kuda. Dan beliau mengatakan yusalli ala rahilatihi haitsu tawajjahat bihi. Dia melakukan salat yakni atas binatang tunggangannya dan kiblatnya ikut yakni kepada di mana binatang itu pergi. Ini perlu yakni kita nak kena faham, nak kena syarahkan ya. Yakni maksud daripada hadis ini adalah Nabi SAW sedang dalam keadaan musafir. Ini adalah masalah musafir pula. Satu orang ini misalan kalau dia musafir, kalau sekiranya solat sunat, dibolehkan dia melakukan solat di atas yakni kenderaannya dan dia menjadikan jalannya sebagai kiblat. Dia menjadikan jalannya sebagai kiblat. Apa maksudnya dia menjadikan jalannya sebagai kiblat? Saya akan memberikan misal ya. Misalnya kita nak pergi Kuala Lumpur. Dan kita nak pergi Kuala Lumpur naik kereta. Jadi apabila kita sampai di Johor Bahru, kita sudah musafir, betul ke tidak? Yani kita sudah keluar Singapura. Kita musafir. Dan kita nak melakukan salat sunat dalam kereta. Boleh ke tidak? Boleh. Kita nak melakukan salat sunat yakni di dalam kereta. Maksudnya kereta sedang bergerak. Kita nak melakukan salat di dalam kereta dalam keadaan duduk. Maka jawapannya dibolehkan. Kenapa dibolehkan? Sebab kita musafir. Tapi ini hanya bagi solat sunat, bukan solat wajib. Solat wajib tidak boleh. Ini hanya ini bagi solat sunat. Sebab ini hadisnya akan datang. Ini mungkin saya rumuskan masalah ini. Jadi kalau sekiranya dia nak melakukan solat sunat di dalam ini keretanya, dibolehkan. Apabila dia melakukan solat di dalam kereta, kereta ini kadang-kadang dia berpusing, betul ke tidak? Ini misalnya kita sedang berada dalam highway. Jadi kadang-kadang ini kereta ini dia akan pusing kanan, kadang-kadang dia akan pusing kiri, misalnya highway. Bagaimana dengan solat kita sekarang ini? Kita sedang melakukan solat. Jadi kereta ini dia tidak menghadap kiblat. Ini dimaafkan. Dimaafkan. Maka ini adalah kita mengatakan kelonggaran bagi musafir. Kalau sekiranya yang musafir dia nak melakukan solat sunat di dalam kenderaan, dibolehkan dia melakukannya walaupun kenderaannya tidak menghadap kiblat, tetapi dengan syarat takbir nak kena menghadap kiblat. Takbir ini wajib, ini dia menghadap kiblat. Dan inilah khusus ini bagi solat sunat. Tidak dibolehkan kita melakukannya bagi solat wajib. Solat wajib kita nak turun kereta dan melakukan solat. Saya rasa waktu isyak dah masuk ya. Sudah ya. Minta maaf ya, sebab saya pakai handphone lain. Handphone nama saya kalau solat isyak masuk dia ada ini. Mungkin saya terlebih sedikit dari masa apa. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini dan insya-Allah kita meneruskan pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.